Aku baca tu komen korang dekat YouTube. Kan? Aku baca semua komen korang. So sekarang ni kalau korang nak aku cakap BM, aku cakap BM. So hari ni kita ada dua Proton kereta. Proton paling latest. Kita ada Proton Iris Active, kita ada Proton Persona Premium. So diorang dah update ni kali ketiga untuk Iris, kali kedua untuk Persona. Betul lah? Kan? So ni the third update untuk Iris, second update untuk Persona. So apa dia ubah? Iris Active baru ni nama pun Active, so diorang buat ala-ala sporty sikit, ala-ala SUV sikit lah. So kau tengok bumper depan baru, nampaklah agresif sikit, LED lights pun baru, dia ada auto on and off. Tepi ni aku tak tahu lah kau suka ke tak, tapi dia macam ala-ala GTI sikit lah. Dengan rim dia. Rim dia sekarang kalau ambil yang paling atas sekali, range topping, dia dapat 16 inci dual tone. Yang lain semua dapat 15 inci single tone. So aku rasa better kau ambil Iris Active ni kalau korang macam jiwa muda sikit ke, ataupun kau baru nak kahwin, baru nak start hidup ke apa kan. Iris Active. So jom ikut aku. Lupa nak cakap, yang ni color baru. So color option baru untuk Iris Active adalah nama dia apa? Passion Red. Passion Red. So dia tegang sikit lah. So again, ni lebih kepada orang yang berjiwa muda. So aku tak tahu aku suka ke tak, sebab sekarang ni aku mungkin tak suka sangat, tapi maybe dia akan grow lah. So apa lagi yang baru? Kalau kau tengok dari side profile dia pun, dia ada roof rails ni pun ala-ala SUV, ala-ala crossover sikit. So sebab tu nama dia Active. Tapi bagi aku kalau kau tengok kereta ni as whole, kau nampak macam sporty sikit lah kalau compare dengan Persona Premium tu. Bagi aku Persona Premium tu lebih kepada macam nama dia jugalah premium. Itu lebih kepada orang yang dah lama hidup sikit, dah established, nak nampak style sikit. Dia boleh buat Persona Premium. So jom masuk dalam tengok apa baru. Okay, kat dalam pula dia ada semi leather seats. Maknanya tepi je leather, tengah fabric. So bila kau duduk, kau tak adalah panas sangat. Nak jaga pun mungkin senang sikit. Nampak dalam tu ada highlight merah-merah, nampak sporty sikit, nampak aktif sikit, nama pun aktif kan. Tapi engine sama, engine still 1.6, gearbox pun sama CVT. Cuma kalau kau nak murah sikit, kau tak dapat aktif, kau dapat yang variant yang lain. Cuma variant lain dia 1.3. Apa lagi ya? Kalau kau zoom ni, zoom kau tengok tengah ni. Tengah center console semua baru. Dia punya touchscreen baru. My Proton pun dia ada baru juga. My Proton dia kau boleh buat, kau boleh control aircon tu. Kau cakap kan turn on aircon, dia buat aircon. Side tingkap driver pun boleh. Tapi tu lebih kepada gimmick lah. Jari kau lagi dekat, so kau buka pakai jari lagi senang. And tempat letak barang, armrest kat tengah tu pun lagi besar, lagi banyak barang kau boleh simpan. Jom kat belakang. Inilah rupa belakang dia. So dia finishing untuk rear light ni pun dah lain sikit. So again, macam aku cakap, dia nampak lebih sporty, lebih garang, lebih berjiwa muda. Tapi kalau yang ni bukan taste kau rasa ni terang sangat, kau rasa ni mencapap sangat, kita pergi kat sini pula, Proton Persona Premium. So Proton Persona Premium ni, dia punya style update lebih kurang sama macam Iris. Dia punya guideline tu lebih kurang sama je. Bumper baru, LED light baru, tapi signal dia still bulb lah. Rim pun baru. Rim dia style macam, kalau kau tengok rim Iris Active ni, dia macam ala-ala rally sikit lah. Tapi yang ni premium. So nampak style sikit. 16 inci juga, dual tone juga. Color pun baru. Color dia apa nama dia? Space grey. Space grey. So again aku cakap, yang ni kalau Iris tu, kalau kau baru start kerja, kau dah ada duit sikit, kau baru kahwin ke, anak seorang ke, better ambil Iris Active lah. Tapi kalau kau dah macam aku, anak 2-3 orang, kau nak ambil bawa banyak barang, stroller kat belakang, aku rasa better kau ambil Persona Premium. Sebab aku tunjukkan kau, boot dia besar gila tu. Boot untuk Persona Premium ni 510 liter. So kalau kau nak simpan barang banyak lagi, kau boleh fold seat dia, dapatlah besar sikit. Cuma dia ada panel kat tengah ni, kau tak boleh dapat barang yang besar-besar. Macam Iris Active, dia boleh full seat tapi dia tak ada dia punya panel tu. So mungkin kau boleh simpan barang yang lebih besar, macam almari ke kabinet. Kau pergi IKEA, kau boleh still bawa balik barang pakai Iris Active. Tapi kalau macam aku, kalau aku nak bawa bag baby ke, stroller ke apa ke, aku rasa aku lebih suka Persona Premium ni. Sebab kau baling lah. Kau tak payah risau nak susun cantik-cantik apa kan, baling lah, letak lah. Tu bagi aku lah. Aku rasa aku dah makin tua sikit. Tapi aku rasa ni lagi senang daripada aku. Aku lagi suka colour dia, aku lagi suka design dia. Walaupun belakang dia mungkin
terangkat sikit daripada Iris Active, tapi tak apa. Kita tengok dalam pula. Sibuk saya kamera ni. Okay, kalau kau tengok dalam pula, kalau Iris Active tu dia semi leather seat, tepi leather, tengah fabric. Yang ni dia semua leatherette. Color dia pun color lebih, macam saya cakap, matang sikit lah. Dia macam color ala-ala brown sikit. Tapi center console dia pun semua baru. Dia punya touchscreen baru, dia punya aircon sekarang pun ada digital display. Dia punya high proton pun dah update. Armrest pun dah update. Tempat simpan barang bawah armrest pun makin besar. Engine pun sama juga. Engine 1.6 liter, gearbox steel CVT dalam 110 horsepower, 109 horsepower, 150 Nm torque. Okay. Tu semua bergantung kepada apa yang kau nak. Kau muda, kau rasa macam nak mencapap sikit, kau nak cerai awet ke apa, mungkin kau pilih Iris Active. Sebab kalau kau tengok kereta tu daripada jauh kau nampak. Tapi kalau kau dah establish sikit, kau nak style yang lebih macam nak cakap lebih premium lah. Yang tu sporty, yang ni premium. Aku rasa Persona Premium ni lagi style bagi aku. Sebab aku suka colour dia, aku suka overall design dia. Lastly, harga. Iris Active ni variant yang paling tinggi, yang juga paling mahal lah. Tapi harga dia 54,800 kan. So beza dengan Persona Premium pula, yang ni tambah 1,000 je. So tambah 1,000 je, RM55,800. So kalau kau ambil loan, bayar-bayar bulan tak ada beza pun. Yang ni boot lagi besar, tapi tu gaya lagi sporty. So kau nak active ke, kau nak premium tu ikut suka kau. Tapi aku suka premium. Kan? Nak tahu lebih lanjut? Diary Top Gear Top.com.my. Dah?